Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min syururi anfusina wa min sayyiati a'malina may yahdihillahu fala mudhillalah wa may yudlil fala hadiyalah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Amma ba'd. Hadirin dan hadirat yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. InsyaAllah tazkirah kita pada hari ini akan mengupaskan satu tajuk yang berkisar dengan kehidupan seharian kita, iaitu sabar dalam kehidupan. Hadirin dan hadirat yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Islam telah menetapkan bahawa seseorang yang menghadapi tekanan dan kesusahan perlulah bersabar, tenang, sentiasa rasional dan yakin dengan ketentuan Allah Subhanahu wa taala telah memberikan satu panduan yang terbaik kepada umat manusia untuk menghadapi tekanan sebegini rupa melalui firman-Nya dalam surah Al-Baqarah ayat 155 hingga 156 yang bermaksud, demi sesungguhnya kami menguji kamu dengan sedikit perasaan takut, yakni dengan musuh, dan merasai kelaparan dan dengan kekurangan dari segi harta benda dan jiwa serta hasil tanamannya, dan berikanlah kabar gembira kepada orang-orang yang bersabar, iaitu orang-orang yang apabila ditimpa dengan kesusahan mereka berkata, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Bismillahirrahmanirrahim. Demi sesungguhnya kami akan menguji kamu dengan sedikit perasaan takut, yakni kepada musuh, dan dengan merasai kelaparan, dan dengan berlakunya kekurangan dari harta benda dan jiwa serta hasil tanaman. Dan berikanlah kabar gembira kepada orang-orang yang bersabar, iaitu orang-orang yang apabila mereka ditimpa oleh sesuatu kesusahan mereka berkata, sesungguhnya kami adalah kepunyaan Allah dan kepada Allah jualah kami kembali. Surah Al-Baqarah ayat 155 hingga 156. Shadaqallahul azim. Sahabat yang dikasihi sekalian, seorang mukmin dengan ketakwaannya kepada Allah Subhanahu wa taala memiliki kebahagiaan yang hakiki di dalam hatinya. Maka apapun masalah yang dihadapinya di dunia ini tidak membuatkan beliau mengeluh, berduka cita. Hal ini disebabkan keimanannya yang kuat kepada Allah Subhanahu wa taala, sehingga menyebabkan dia yakin dengan apapun ketetapan yang diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala ke atas dirinya, maka itu yang terbaik baginya. Maka Allah Subhanahu wa taala akan melimpahkan ganjaran kebaikan buatnya yang berupa ketenangan dan ketabahan di dalam jiwa. Hal ini telah diterangkan oleh Allah Subhanahu wa taala dalam firman-Nya melalui surah At-Taghabun ayat yang Bismillahirrahmanirrahim. Tidak ada sesuatu musibah pun yang menimpa seseorang kecuali dengan izin Allah Subhanahu wa taala. Dan barang siapa yang beriman kepada Allah, nescaya dia akan memberikan petunjuk ke dalam hatinya, dan Allah Maha mengetahui segala sesuatu. Surah At-Taghabun ayat ke-11. Shadaqallahul azim. Rahmati Allah Subhanahu wa taala. Kita perlu meletakkan keyakinan bahawa ujian seperti masalah di tempat kerja, menghadapi penyakit, masalah rumah tangga, kemerosotan ekonomi dan sebagainya sebagai satu tujuan untuk memantapkan keimanan kita dan ketakwaan kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Apabila kita yakin dengan izin Allah Subhanahu wa taala, segala permasalahan yang kita hadapi akan dirungkaikan dan akhirnya kita berjaya menghadapi tekanan tersebut dengan keadaan yang InsyaAllah hadirin dan hadirat yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, sekadar itu sahaja tazkirah ringkas kita pada hari ini.
mengenai sabar dalam kehidupan. Segala kelebihan itu datangnya daripada Allah Subhanahu Wa Taala dan segala kelemahan itu juga datangnya daripada Allah Subhanahu Wa Taala, tapi disandarkan kepada kelemahan saya. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Wahai sekalian orang-orang yang beriman, mintalah pertolongan dengan bersabar dan dengan mengerjakan sembahyang, kerana sesungguhnya Allah menyertai, yakni menolong orang-orang yang bersabar. Surah Al-Baqarah ayat 153. Shadaqallahul azim. Sejati